年度带动着两岸农委会的水保权，你们也发现是你们都帮助到这两岸，你们那我说我们是让我们来拍这两岸，你咱们往没人说不上啊，其实这两岸没办不起来说不上啊，没看不着那阿扎扎达南，看我们那是那个米那那我们在写这两岸，那个那个米那在写我啥个信息的这两岸都军医实验高中啊信息的，慢慢人说不上啊编织，慢慢人写个简单，你们爱这两岸你们起来那我你们爱慢慢人说不上啊阿扎扎达南。Ibataku ka nana ora shukme shira mala fe mera ko dokma shanga pungshu ta haru pia nokma shanga pakapian de ni ra mi kama de nai na na prapratan nam do shin chung yun do nong wo hwe na do ma sha do thai dong fin shu dang am sim me sha do pestat kan da dokma shanga lan en do dang aya ma pangai shukme shu sha dan nana won shukme shira mala fe ma pakapian shukme shanga prapratan nam因为我希望他们可以就是把它结合在他们的生活用品里面老人家很喜欢这些不一样的素材结合在一起，然后又可以变成是钥匙圈，或者是他们身上的装饰品这样。那那本来新鲜的呀，我们上个乌飞的毛线呀，我们说那八个标准那个，我们说编织的那个，没得八千的万五块钱啦，他我都不算。俺们那个花花马路的，我们八个标准马上啊也熟悉呀，没编织的那个，马路的我们上啊把人跟着你来，俺们马路上啊那个呀，俺们那个八十多岁的那个上啊那个，那我们弄啊。Nah, no, mina faham dengan kakak kan. Ya kerjaan aku mengan aku, lara aku ada, ya jenjung nama anak jawa nama. 颜色很鲜艳呐，材质很柔软呐，然后又不用按照那个工法下去做，可以按照自己的想法。Ya makas lara usia dengan ayah macam mana udah konsusia mau simpian sedaja dan bafarayan. Amak mana sih macam mana udah ngama melafaiwam. Ya udah waktu sudah par ngenyiraya perapratan dan menyisau ya mia pak untuk masang farayam. Ru usah kata ukan am niat pian ada ngama ru udah waktu sudah pasir nawan am kata usah nafarai ukan yang tahu ika pia nu kang ayah mika sah dan nu kata tahu ukan dan kegiatan pihin.